بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Hadis daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah, anna rajulan, seseorang daripada Yahudi bernama Ka'bul Ahbar datang kepada Amirul Mukminin Umar dan berkata, "Wahai Amirul Mukminin, terdapat satu ayat dalam kitab kamu, yakni dalam Al-Quran, yang kalau ayat itu turun kepada kami bangsa Yahudi, maka akan kami jadikan hari turunnya ayat tersebut sebagai hari raya." Hari turunnya ayat adalah dijadikan hari raya. Idan. Apakah arti Id? Hari raya. Al-Id, hari raya, dinamakan hari raya dengan sebutan Id, artinya Al-Aud. Al-Aud maknanya kembali. Oleh kerana hari raya itu berulang-ulang setiap tahun datang, maka hari itu dinamakan hari raya. Ka'bul Ahbar berkata, "Wahai Amirul Mukminin, ada satu ayat di dalam Al-Quran. Kalau ayat itu turun kepada kami bangsa Yahudi, kami akan jadikan hari turunnya ayat itu adalah hari raya. Yakni hari itu, setiap datang, hari itu akan kami jadikan hari raya." Di sini Amirul Mukminin Umar menjawab, ayat apa itu? Diberitahukan, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Al-yawma akmaltu, hari ini kusempurnakan untuk kamu agama kamu, yakni iman kamu. Disempurnakan maknanya daripada kekurangan, daripada kesederhanaan untuk disempurnakan, al-iman. Kalau disempurnakan adanya tambahan. Maka dalam hal ini, ayat ini menyentuh tentang penambahan al-iman. Tajuk yang dibahas dalam bab ini adalah berkenaan dengan tambahan iman juga. Apa yang menarik daripada ayat ini atau hadis ini adalah Ka'bul Ahbar ingin menjadikan hari turunnya ayat sebagai hari raya, yakni hari bergembira. Saya katakan hari raya itu adalah hari diberikan hari raya Id karena berulang. Makanya dinamakan Id. Walihada doa Nabi Isa alaihi salam ketika diminta oleh Bani Israel, "Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'?" Wahai Isa, bolehkah Tuhanmu menurunkan untuk kami makanan daripada langit? Kemudian kata Nabi Isa menegur kepada mereka tentang soalan mereka itu yang tidak sopan. Mereka menjawab, ini adalah demi agar supaya memantapkan kesungguhan iman kami kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Barulah Nabi mengatakan, Nabi Isa berdoa kepada Allah meminta turunnya makanan daripada langit. Allah menjawab, akan diturunkan juga, tetapi kalau mereka kufur dengan apa yang sudah dilakukan oleh Allah kepada mereka, mereka akan diadab dengan adab yang begitu amat pedih. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ketika diminta oleh Nabi Musa, "Anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka." Wahai Allah, turunkan kepada kami makanan daripada langit, untuk kami jadikan hari turunnya makanan itu hari raya, yang kami raikan setiap tiba hari itu nak dijadikan hari raya. Hari apa? Hari turunnya makanan daripada langit. Hari raya untuk siapa? Untuk kami. Wa akhirina, dan juga generasi setelah kami. Yani kami tak ada generasi setelah kami tetap akan merayakan hari raya. Hari raya apa? Hari raya turunnya makanan dari langit. Makanan turun daripada langit dijadikan hari raya. Lahirnya Rasulullah bukan hari raya. Mana lagi hebat makanan turun daripada langit dengan rahmatan lil alamin yang dihantarkan oleh Allah kepada kita.
hari yang amat besar bagi baginda Rasulullah sallallahu bagi kita dengan adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihada di dalam ayat tersebut adanya anjuran memperingati hari-hari kebesaran termasuk syariat zaman sebelum Rasulullah dan zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Wahai Musa, ingatkan kepada kaum kamu untuk mengingati hari-hari besar Allah Subhanahu wa taala. Apa hari-hari besar Allah? Hari yang pada hari itu Allah tunjukkan keagungan kebesaran Allah dengan satu peristiwa yang besar. Apa itu? Diselamatkan Musa daripada kejaran Firaun. Bila mereka meraihkan hari tersebut bulan apa? Muharram. Ya kan? Tanggal berapa? Tanggal 10. Antara Nabi Musa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berapa tahun? Lebih kurang hampir 3000 tahun. Ya. Lebih kurang. Bani Israel daripada zaman itu sampai zaman Rasulullah meraihkan puasa bulan Muharram. Subhanallah. Bukankah itu Yahudi mempunyai kalender sendiri? Iya kan? Siapa yang lebih dahulu, Rasulullah ataupun Yahudi? Yahudi lebih dulu zamannya. Mereka ada kalender sendiri. Tapi mereka kaitkan, mereka mengikut kalender Arab ketika mereka berada di tanah Arab, memastikan mengikut kalender mereka 10 Muharram itu mengikut kalender mereka adalah hari diselamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Yahudi ikut kita punya tarikh Hijri. Kita umat Islam ikut tarikh orang lain. Iya kan? Nah, Yahudi berpuasa 10 Muharram. Di mana Yahudi berpuasa? Di Madinah. Di Madinah pada waktu itu tak ada kalender Yahudi, yang ada kalender Arab. Mereka ikut kalendernya orang Arab. Maka Rasulullah tanya, kenapa kamu berpuasa? Dia beritahu hari ini Allah selamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Kata Nabi Muhammad, kami lebih berhak untuk berpuasa karena Allah selamatkan Nabi Musa berbandingkan kepada engkau. Engkau beriman kepada Nabi Musa tapi engkau dustakan Nabi Musa. Engkau tipu Nabi Musa. Engkau palsukan ayat-ayat yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Aku penyempurna ajaran dibawa oleh Nabi Musa. Saya lebih berhak untuk berpuasa. Nabi pun berpuasa. Sebab apa? Disebabkan oleh karena Allah selamatkan Nabi Musa. Kejadiannya ratusan ribuan tahun daripada Rasulullah SAW. Nabi meraihkan hari diselamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Bukankah patut kita mengingati peristiwa Isra dan Mi'raj? Bukankah patut kita memperingati peristiwa Badar? Bukankah patut kita memperingati peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW? Kalau Nabi memperingati selamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun, kita dipersoal memperingati hari-hari yang terkait dengan Nabi Muhammad SAW, mentaliti macam mana? Nabi lain kita raikan, Nabi kita tak boleh, beda. Tak betul ini. Pemahaman yang songsang. Faham dong? Wahakadha. Idan kata ini Yahudi mengatakan kepada Umar bin Khattab, kami jadikan hari itu hari raya, nak diraikan. Kata Sayyidina Umar, ayat apa itu? Dibacakan ayatnya. Kata Sayyidina Umar mengatakan, saya tahu bila ayat itu turun, di mana ayat itu turun, saat bila ayat itu turun. Jangan nak tunjuk ajar kepada kami. Kami anak murid Rasulullah. Jangan nak tunjuk ajar kepada maha guru kami. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Yang diajarkan langsung oleh Allah, ilmu yang tak diberikan oleh Allah kepada mana-mana para anbiya dan rasul. Kami tahu di mana ayat itu turun, di Arafah. Hari apa ayat itu turun? Hari Jumat. Dalam keadaan apa ayat itu turun? Nabi di atas ontanya. Bila saat-saat Jumat itu ayat itu turun, menghampiri terbenamnya matahari. Ya Allah. Apa lagi? Harinya diketahui hari Jumat, hari raya. Oleh sebab itu kenapa hari Jumat dikatakan hari raya bagi kaum muslimin? Karena hari itu hari turunnya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umar bin Khattab mengikrar nak dijadikan hari Jumat hari raya sesuai dengan hadis Rasulullah SAW. Motifnya salah satunya adalah turunnya ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina.
Idzan memperingati hari-hari besar di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan ajaran Rasulullah dan ajaran umat sebelum atau nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.